Penjelasan berhubung skim saraan perkhidmatan awam SSP terus giat dilaksana. Ini bagi memastikan mereka memahami pelaksanaan sistem baharu itu ke arah meningkatkan produktiviti dalam perkhidmatan awam. Timbalan Pengarah Seksyen Sumber Manusia Bahagian Khidmat Pengurusan Jabatan Penyiaran Malaysia, Ernie Manita A. Hamid berkata, sesi taklimat berkenaan juga bagi menjawab pertanyaan penjawat awam mengenai manfaat SSPA. Yang pastinya kita punya skim perkhidmatan dan juga kita dengan struktur gaji yang barulah manfaat kepada masyarakat dan juga warga kita lah untuk bekerja dengan lebih baik. Sudah tentu kelebihannya gaji kita lebih baik. Jadi bila dengan ketetapan baru SSPA ini, maknanya penjawat awam kita lebih dapat memberikan servis yang lebih baik dengan keadaan kelayakan minimum masuk yang lebih baik dalam sistem perkhidmatan awam lah. Beliau berkata demikian selepas sesi taklimat SSPA kepada kakitangan RTM Sabah di Kompleks Bersepadu Kementerian Komunikasi Kota Kinabalu. Lebih 300 kakitangan Jabatan Penyiaran Sabah menghadiri taklimat ini, termasuk kakitangan daripada RTM Labuan, Sandakan, Tawau dan Keningau yang mengikuti taklimat secara dalam talian.